Hai guys, berjumpa lagi kita dalam JCL Blog Channel guys. Okay guys, tengah hari ni kita nak mengupas buah kelapa guys. Buah kelapa yang kita beli tadi semasa balik dari bandar. Balik dari mencari sayur-sayuran. Okay guys, chat in guys. Hey guys, buah kelapa guys. Kelapa kita beli tadi. Slow-slow guys, takut merancit. Nah, tu dia guys. Kuat betul gas dia. Kuat gas guys. Kelapa pandan guys. Ni susah betul cari ni guys. Kadang ada, kadang tiada ni guys. Tengok hasil air dia guys. Basah muka saya guys. Boleh tahan. Itu saja isi air dia guys. Nanti kita belah dia guys. Kita buka lagi. Another one. Ni saya suruh orang potong tadi guys. Dia punya kulit tuh guys. Isi deh guys. Itu saja guys. Bolehlah. Bolehlah. Daripada tak ada. Sekarang boleh tanam kelapa guys. Satu biji RM4. Okay lah, hampir setengah. Lebih setengah guys. 3 biji. Really see the guys. Macam karate. Oh, ni ada mula sikit je. Okay, kita nak korek isi dia guys. Masuk dalam bekas ni. Campur dengan isi baru sedap sikit guys. Oh, ada Oh, menting dalam ni guys. Bukan. Dia punya itu tadi guys. Okay. Kita korek. Masuk guys. Oh, tu dia guys. Isi dia guys. Boleh tahan juga isi dia ni. Okay, satu
masuk balik. Jual balik guys dalam plastik. Okay, lah guys, kita buang. Kita buang deh guys. Kita buang sikit dia punya kulit tadi guys. Ada masuk dalam. Dekat kampung banyak kelapa guys. Tidak mau makan dia guys. Biasalah. Kalau beli pakai duit semua sedap guys. Kampung free. Oi. Nyolok pun tidak mau guys. Sayang ni guys. Okay guys, ni hasil dia tadi guys. So kita cari cawan dulu guys. Kita cuba guys. Kita cuba kemanisan dia guys. Oh, tu dia guys. Ambil sikit isi dia guys. Kita cuba. Okay. Kita cuba. Oh, manis guys. Mantap. Ini memang manis lah kelapa pandan. Isi dia pun mantap guys. Boleh tahan guys. Ni steady lah, hebat. Okay guys, jangan lupa subscribe, like, comment dan share to JCL Blog channel guys. Okay guys. Bye bye.